kena pada bumi, begitu dekat dengan bumi. Tetapi disebabkan ada undang-undang menaunginya. Demikian juga dengan kita, bumi ini ada undang-undang menaunginya, maka bulan dan bumi tidak melanggar. Alhamdulillah. Bagi Syekh Hamka, itu juga tanda tasbih. Mereka ikut undang-undang Allah. Dan 22 Julai baru-baru ini berlaku gerhana total, gerhana penuh, yang memakan masa paling lama dalam abad ini. Gerhana penuh pernah berlaku tahun lepas, 2008, Ogos 2008. Tetapi masa berlakunya gerhana penuh, dia masanya lebih kurang 2 minit lebih. Tapi yang berlaku baru-baru ini 6 minit 39 saat. Paling lama dalam abad ini. Tunggu 100 tahun lebih baru dia akan berulang gerhana yang memakan masa seperti yang berlaku baru-baru ini. Ini berlaku disebabkan undang-undang Allah. Bila kita faham undang-undang Allah berdasarkan ilmu, kita tidak cakap bahasa hurafat. Bayangkan golongan Cina kuno. Ini saya perkembangkan aspek tasbih, ya. Bayangkan golongan Cina kuno, Cina dulu. Mereka mengatakan jika berlaku gerhana matahari, maksudnya the dragon swallow the sun. Naga tu pun tak ada, tak ada. Naga telan matahari. Maka cara yang mereka lakukan ialah cara khurafat. Dia tidak faham fenomena alam yang Allah tetapkan. Dia mereka-reka benda-benda pelik. Naga telan matahari. Maka mereka buat apa? Mereka buat bising. Katuk gendang, cunceng. Sebab apa? Dengan cara bising baru syaitan cabut lari. Baru naga akan takut, maka dia nganga mulut, keluar semula matahari. Wah, alhamdulillah, tak bergelap lagi kita. Hindu kuno dan Hindu hari ini mempercayai benda pelik juga kesan daripada gerhana. Sebab itu ketika berlaku gerhana baru ini, yang sedang mengandung dilarang keluar daripada rumah. Sebab jika mau keluar dari rumah waktu gerhana itu sedang berlaku, baby akan cacat. Dan diarahkan sesiapa yang akan membuat pembedahan pada hari itu, telefon doktor, batalkan. Sebab pembedahan pada hari itu akan mendatangkan kecelakaan. Lihat betapa satu fenomena yang mengikut undang-undang Allah, yang mana melambangkan tasbih kepada Allah, lahir daripadanya kepercayaan karut mati baru. Maka bila kita faham ayat ini, kita faham subhanallah, bertasbih kepada Allah yang di langit dan di bumi. Artinya mereka ikut undang-undang Allah. Itu saja. Tak ada kaitan dengan naga, tak ada kaitan dengan kecelakaan, tak ada kaitan. Mereka bertasbih. Tasbih baik. Mereka patuh undang-undang Allah. Dan dia patuh, berlakulah gerhana. Sebab apa? Sebab bulan berada antara matahari dan bumi. Dia patuh undang-undang Allah. Dia berada antara matahari dan bumi, seolah-olah dia mencelah. Maka bergelaplah India, China, sebahagian kecil Jepun baru-baru ini selama lebih kurang 6 minit 39 saat. Di kawasan seperti Malaysia, kita cuba nampak gerhana separuh saja yang kita lihat, tidak sepenuhnya, terutamanya jika dilihat dari kawasan utara, khususnya di Perlis. Maka apa yang berlaku ialah bentuk tasbih alam kepada Allah. Tak ada khurafat di situ, tak ada kecelakaan di situ. Ia tasbih, ia kepatuhan. Maka kita kaitkan ayat pertama dengan fenomena yang berlaku baru-baru ini. Itu semua kuasa Allah Al-Azizul Hakim. Dialah yang aziz, maha perkasa. Dialah Al-Hakim, yang maha bijaksana. Terus kita masuk ayat yang kedua. Kepunyaannya lah. Siapa memiliki alam ini? Ia isu pemilikan. Sama seperti kita bertanya, rumah ini milik siapa ya? Tanah ini milik siapa ya? Kereta ini milik siapa ya? Bangalo ini milik siapa ya? Ada pemiliknya. Sekarang kita bertanya benda yang paling besar.
Alam ini milik siapa ya? Isu pemilikan sekarang. Milik siapa? Maka Allah Subhanahu wa taala menegaskan, lahu, baginya. Semua dia punya. Lahu, pendek saja bahasa Arab. Lahu, baginya. Dia punya ni. Mulkus samawati wal ardh, segala kerajaan di langit. Artinya siapa sebut tentang apa-apa saja di langit dan di bumi, lahu, dia punya. Siapa dia? Allah Subhanahu wa taala. Jadi semuanya di langit dan di bumi rupanya dalam pemilikannya, menampakkan pada kita bahawa kita tak ada pilihan. Kita tak ada pilihan. Sebab apa? Kita dalam pemilikannya, dan dia boleh buat apa saja yang dia suka ke atas kita. Maka kita tak ada pilihan, melainkan ikut cakapnya. Sebab dia memiliki segala-galanya. Maka itu cara Allah perkenalkan dirinya kepada kita. Yuhyi wa yumit, dia menghidupkan, mematikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia berkuasa atas segala sesuatu. Ini yang tak disukai oleh saintis barat hari ini, ataupun majoriti saintis barat pada hari ini. Mereka mengatakan alam ini berlaku secara spontan. Tapi setengah mereka akhirnya menarik balik dan mengatakan, ya, kami mengatakan ya, alam ini mungkin ada intelligent being, di sebaliknya ada yang maha pintar yang mencipta, tapi taklah sampai dia itu Tuhan bagi segala-galanya. Ada yang mengatakan, saya tak suka dengan Tuhan bagi orang Islam. Tuhan orang Islam ni macam Saddam Hussein. Mereka gambarkan Allah macam Saddam Hussein. Macam Dr. Anthony Flew, dia etis 50 tahun. Selepas mengkaji DNA, dia sedar kena ada satu kuasa, intelligent being with this intelligent design. Intelligent being, intelligent design. Kena ada kuasa di belakang yang mencorakkan apa yang berlaku. Tapi kata Dr. Anthony Flew, dia bukan Tuhan yang maha berkuasa. Sebab Tuhan seperti itu, seperti Saddam Hussein. Dia buat apa dia suka, dia tembak apa yang dia nak tembak. Dia bayangkan Allah macam tu. Dia nak buat apa dia buat. Maka mereka terbabas di situ. Nak percaya pada Tuhan, tapi tak mau mengatakan dia memiliki segala-galanya. Itu isu hari ini. Lantas Allah buat kenyataan jelas pada kita, lahu, segala di langit dan di bumi, kamu suka ataupun kamu tak suka, aku punya. Kamu itu aku hidupkan, aku matikan. Aku yang memilikimu, aku buat seperti itu. Itu undang-undang yang aku tak rojok padamu. Undang-undang itu tetap sejak azali. Kamu kena ikut undang-undang itu. Kamu dihidupkan, kamu dimatikan, bangkit semula. Kamu tak ada pandangan dalam bab itu. Kamu hanya ikut undang-undang aku. Lahu, sebab baginya segala-galanya. Maka kita jelas pendirian kita dalam hal siapa Tuhan. Sebab itu saya sebutkan tadi, nak kenal Tuhan, kenal daripada dia. Jangan kenal pandangan manusia, kacau. Dengar dia, ambil dari Quran, baru kenal dia betul-betul. Maka itu ayat yang kedua. Kita masuk ayat yang ketiga. Huwal awwalu wal akhiru, dia yang awal, dia juga yang akhir. Wal zahiru, dia juga yang zahir. Wal batinu, dia yang batin. Wa huwa bikulli syai'in alim, dan dia maha mengetahui atas segala sesuatu. Ini nama-nama Allah. Al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu. Nama-nama Allah. Nama-nama ini perlu kepada tafsiran yang sahih. Jika tidak, kita salah mengenali Allah. Al-awwal, apa maksud dia yang awal? Cara logiknya kita akan mengatakan dia yang awal artinya
dia hidup